Assalamualaikum. Hai. Selamat datang dan selamat kembali ke channel Cikgu Syafika. Okey, dalam video kali ini saya akan tunjukkan kepada anda semua bagaimana untuk kita edit video yang terhasil daripada live stream. Jom. Kalau anda tengok di bawah, butang subscribe masih berwarna merah. Jangan lupa tolong tekan sampai dia jadi warna kelabu. Terima kasih. Okey, jadi saya akan tunjukkan kepada anda bagaimana untuk kita edit video daripada live stream. Okey, kita pergi dekat YouTube Studio. Okey, daripada content kita pilih live. Okey, daripada live kita akan cari mana-mana video yang kita nak edit lah. Kita pergi bahagian editor. Okey, sekarang ini paparan yang anda akan nampak. Okey, kalau anda tengok di sini, okey, dekat bahagian awal-awal ni sudahlah tak ada gambar. Sound pun tak ada, kan? Okey. Sini saya masih lagi menunggu pelajar saya. Okey, kalau kita rasa macam susah nak pilih, kita boleh zoom in atau zoom out. Okey, contohlah di sini. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masa minit kelima barulah saya bagi salam. Okey, jadi agak drag di situ. So kita nak edit bahagian tu. Okey, kita klik pada trim. Kalau anda nampak sini ada garisan biru. Okey, kita klik dan tarik sampailah ke bahagian. Okey, tidaklah terlalu dekat dengan tempat saya bagi salam tu. Okey, kalau anda nampak sini ruangan dia dah menjadi warna gelap. Okey, bermaksud bahagian ini yang akan diedit keluar daripada video nanti. Okey. Kita boleh preview. Kita tekan play. Nampak. Saya klik dekat sini, tapi bila saya play, dia akan terus pergi pada bahagian yang warna cerah di situ. Okey, masih lagi menunggu. Maksudnya saya kena tarik lagi sampai sini, kan? Okay, jadi saya edit lagi. Masih edit tu. Okey, kita boleh zoom in. Okey, kita tarik sampai sini. Okey, kita cuba preview. Okey, assalamualaikum. Barulah nampak smooth sikit, kan? Okey, so kita zoom out. Okey, kita boleh juga edit pada bahagian belakang. Okey, di sini kita ada nampak juga garisan yang berwarna biru. Okey, kita boleh tarik ke kiri. Okey, tapi saya tak nak buanglah bahagian ni. Dan juga kita boleh edit bahagian tengah. Siapa kata tak boleh, kan? Okey, kita pergi dekat bahagian contohlah. Di sini saya nak buang. Okey, so saya tekan split. Okey, dia wujud satu lagi garisan warna biru. So kita boleh buang ke kanan atau ke kiri bergantung kepada keperluan. Okey, kalau kita rasa sikit je bahagian kita nak buang, okey, kita boleh zoom in dan zoom out. Okey, jadi kita boleh buang bahagian tu. Contohlah saya ambil di sini. Okey, sekarang kita preview. Okey, saya cuba play dari sini. Okey, supaya senang nampak bahagian yang warna gelap ni macam mana jadinya nanti. Okey, saya tekan play. Ada yang nak tanya? Okey. Habis part ni dia terus lompat ke bahagian di sebelah kanan. Apa okay, yang kamu nak maksudnya kawasan ni nanti video akan di dan kamu hantar. Dibunyi. Dibunyi je. Okey. So saya edit bahagian ni, saya tak nak buang, saya nak buang bahagian depan sahaja. Jadi selepas kita dah selesai buang bahagian-bahagian tertentu, kita tekan preview. Okay, kalau kita dah puas hati dengan apa yang kita edit, kita tekan save. Okey, dan harus diingatkan sini, dia akan ambil masa sikit lah. Okey, bergantung kepada video kita tu. Okey, selagi dia belum habis proses video kita, selagi tu viewers akan nampak bahagian yang kita nak buang tu. Dan dalam tempoh video ini diproses, kita tak boleh edit lagi bahagian-bahagian lain. Mungkin kita terlupa, alamak, lupa pula nak buang, kan? Okey, jadi kita tak boleh edit lagi bahagian tu. Lepas kita dah puas hati, kita tekan save. Dan dia keluarlah, video is being processed. Ok,
Okey, jadi biarkan dia buat kerja, nanti kita tengok balik. Tempoh masa untuk video diproses adalah berbeza, jadi kita tunggu je lah sampai video ni diproses. Jadi itu sahaja perkongsian saya dalam video kali ini. Semoga berjumpa lagi. Assalamualaikum. Terima kasih kerana menonton. Jika anda rasa video ini bermanfaat, jangan lupa tekan like dan share kepada kawan-kawan. Dan jangan lupa tekan subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye.